Dipolis akibat cuba mengelak sebuah kereta yang mengubah laluan secara tiba-tiba, seorang lelaki maut apabila lori dipandunya merempuh pokok. Mangsa dikenali sebagai Zainul Akub, 58 dari Kampung Cikgu Ali, Mata Air. Menurut Ketua Polis Air Harau, Superintenden Nanda makruf, kejadian berlaku kira-kira jam 3.10 petang di Jalan Kuala Pelis Changlun ketika hujan. Semasa kejadian, mangsa bersama seorang kelindan berusia 23 tahun dalam perjalanan dari Changlun, Kedah. Akibat kemalangan berkenaan, lori terbabit remuk pada bahagian hadapan serta cermin hadapan pecah. Mangsa yang cedera parah pada bahagian muka dan kaki kanan meninggal dunia di tempat kejadian, manakala kelindannya hanya cedera ringan. Mayat dibawa ke Hospital Tuanku Fauzah Kangar Polis untuk urusan bedah siasat. Siasatan lanjut sedang dijalankan bagi menelpasti punca kemalangan dan kes di siasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.